صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيدي المرسلين صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيدي المرسلين صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيدي المرسلين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا ربي يسير وأعين يا كريم مفتاح بالحق وأنت الفتاح العليم يا فتاح يا عليم افتح علينا فتحا مجيبا يا فتاح يا عليم افتح علينا فتحا قريبا يا فتاح يا عليم افتح علينا فتحا مبينا. الحمد لله الواحد الجواد الواحد القهار الواحد الحنان والمنان الذي قد بعث محمدا خاتم أنبيائه صلى الله عليه وسلم برسالته خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله واليوم الآخر. اللهم بشرنا بإحسانك في الدنيا رؤيا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم واغفر لنا بنورك يوم القيامة لقيا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارزقنا بعفوك يوم النشور شفاعة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا من الجنة بفضلك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبي ورحمتك أرجى عندي من عملي. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم أهله علينا بالأمن والآمان والسلامة والإسلام. ربي وربك الله ربي وربك الله ربي وربك الله. أما بعد. Alhamdulillah, pertama sekali marilah kita sama-sama menaikkan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Dengan limpah dan izinnya Allah Subhanahu wa taala memilih kita dan meletakkan kita di dalam taman daripada taman syukur. Salawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa baraka wasallam. Muslimin muslimat mukminin mukminat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, telah pun menjadi kenyataan pada saat ini Allah Subhanahu wa taala telah pun memperkenankan doa-doa kita ketika awal-awalnya masuk bulan Rajab. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, ya Tuhan kami, berilah keberkatan kepada kami ya Allah di dalam bulan Rajab, dan berilah keberkatan kepada kami ya Allah di dalam bulan Sya'ban. Dan ya Allah, sampaikan kami ya Allah, panjangkan umur kami ya Allah, berikan kesempatan kepada kami sekali lagi ya Allah untuk bertemu, untuk berada di dalam bulan Ramadan. Allah Subhanahu wa taala mendengar akan doa-doa kita semua. Setelah itu Allah Subhanahu wa taala memperkenankan dan mengizinkan kita bertemu dengan Ramadan. Maka kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, qad azallakum syahrun azim, syahrun mubarakun, syahrun fihi lailatin khairun min alf syahr. Kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, akan timbul kepada kamu, sesungguhnya akan timbul kepada kamu satu bulan yang disebut sebagai bulan itu, yang disebutkan sebagai azallakum syahrun azim, bulan yang kamu semua akan dipayungi olehnya, yaitu bulan yang sangat tinggi, bulan yang besar di sisi Allah Subhanahu wa taala, bulan yang padanya disebutkan gelarannya sebagai Sayyidus Syuhur
syuhur, bulan yang menjadi penghulu kepada segala bulan. Bulan yang disebutkan sebagai syahrus siyam, bulan yang disebutkan bulan puasa bagi orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Bulan tersebut disebut sebagai syahrul Quran. Bulan itu juga disebut sebagai bulan Al-Quran. Bulan itu juga disebut sebagai syahrul syafa'ah, bulan yang Allah Subhanahu wa taala menjanjikan syafaat. Bulan yang disebut sebagai syahrul maghfirah, bulan yang disebut sebagai bulan keampunan. Bulan yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam syahrul sujud, bulan yang manusianya ramai manusia sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Bulan yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yaitu syahrul ummati, bulan yang dikhaskan kepada umatku, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Syahrul mubarakun, iaitu bulan yang terdapat padanya keberkatan. Allah jadikan keberkatan pada siangnya, pada malamnya, dan pada kesemua masa yang Allah Subhanahu wa taala berikan. Sepanjang-panjang kita berada di dalam bulan Ramadan, ataupun sepanjang-panjang sesiapa sahaja yang telah pun Allah Subhanahu wa taala izinkan, perkenankan untuk berada di dalam bulan Ramadan, sama ada kita ini orang yang sihat ataupun tidak, menjadi kenyataannya kita telah pun diperkenankan oleh Allah untuk bertemu dengan Ramadan. Bulan yang disebutkan sebagai syahrul mubarak, syahrul fihi lailatin khairun min alfi syahr, bulan yang Allah Subhanahu wa taala istimewakan pada malamnya, itu pada malam yang tertentu yang disebutkan sebagai malam Lailatul Qadar. Kalaulah sekiranya bulan Rajab itu Allah Subhanahu wa taala memuliakan bulan Rajab, meninggikan bulan Rajab itu dengan malam Isra wal Mi'raj Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka bulan Sya'ban itu Allah memuliakannya dengan malam nisfu Sya'ban yang disambut oleh hampir seluruh umat Islam. Mereka pada malam itu bermunajat kepada Allah. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pada malam nisfu Sya'ban itu Allah perlihatkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu Allah Subhanahu wa taala bukakan pintu 300 pintu rahmat sebagai permulaan nak mengkhabarkan kepada kita bahawa Allah Subhanahu wa taala akan memberikan malam yang seterusnya, iaitu malam yang paling istimewa, malam yang tiada tandingannya, malam yang diinginkan oleh nabi-nabi dan rasul yang terdahulu. Mereka berdoa kepada Allah dan meminta kepada Allah kalau mereka ini diberikan peluang untuk menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, disebabkan terdapatnya bulan Ramadan yang dihadiahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu terdapat padanya sudahlah bulan itu bulan yang penuh rahmat, sudahlah bulan itu dijanjikan keampunan, sudahlah bulan tersebut bulan yang azim, yang mulia di sisi Allah, bulan yang disebut sebagai syahrul ummati, bulan yang digandakan pahala, bulan yang diberikan khas kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka umat-umat yang terdahulu dan rasul-rasul yang terdahulu minta kalau mereka ini boleh dijadikan daripada kalangan umat Nabi Muhammad, disebabkan terdapatnya pada malam tersebut, iaitu malam tertentu, malam pilihan Allah Subhanahu wa taala, iaitu malam Lailatul Qadar yang didambakan oleh orang-orang saleh, yang didambakan oleh orang-orang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semua ini Allah Subhanahu wa taala rezekikan bertemu dengan malam Lailatul Qadar. Muslimin muslimat, mukminin mukminat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam, Ramadan awwaluhu rahmah wa awsatuhu maghfirah wa akhiruhu anqum minan nar. Kata baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam, Ramadan itu Allah Subhanahu wa taala janjikan iaitu pada 10 hari awal, 10 malam awal itu Allah Subhanahu wa taala menjanjikan rahmatnya. Tuan-tuan hadirin hadirat, mukmin mukminat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, maka soallah diri kita, muhasabahlah diri kita. Adakah kita yang telah Allah Subhanahu wa taala memberikan peluang sekali lagi untuk bertemu dengan Ramadan? Kita ini Allah Subhanahu wa taala telah pertemukan mungkin di kalangan
Kadang-kadang kita 20 kali telah pun bertemu dengan Ramadan, 30 kali, 40 kali, 50 kali, bahkan ada yang mungkin 100 kali telah pun bertemu dengan Ramadan. Maka muhasabahlah diri kita, tanyakanlah kepada diri kita, adakah kita telah pun mendapatkan rahmat yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala? Apabila ditanyakan rahmat itu apa? Rahmat itu ialah ziyadatul khair, iaitu Allah Subhanahu wa taala nak memberikan, nak menunjukkan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya, "Ya Rasulullah, bagaimanakah ya Rasulullah, kaifa nahnu nanzur?" Dan kaifa nahnu nanzur, bagaimanakah kami nak melihat dan nak merasai bahawa kami ini dicintai oleh Allah dan kami mencintai Allah. Berkata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa baraka wa sallam, "Unzur ma asgharaka ya sahib." Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wahai sekalian para sahabatku, siapa yang nak melihat sama ada dia ini dicintai oleh Allah ataupun dia mencintai Allah, maka lihatlah apakah yang Allah Subhanahu wa taala sibukkannya sepanjang hari di dalam kehidupannya. Bahkan telah pun dia berada dalam satu bulan yang dijanjikan rahmat dan kasih sayang Allah. Kita melihat apakah daripada pagi bangun subuh itu sampailah kita ini nak tidur semula, apakah amalan yang kita lakukan, adakah amalan yang kita buat itu amalan-amalan dunia, adakah amalan yang kita lakukan itu hanya amalan-amalan yang untuk menguntungkan dunia kita. Bahkan sesiapa daripada kalangan kita yang telah melepaskan peluang yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala, apakah janji Allah Subhanahu wa taala itu? Allah Subhanahu wa taala menjanjikan rahmatnya, yaitu kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Maka kita muhasabah diri, tidak perlu kita melihat kepada orang lain, kita tidak perlu melihat kepada sesiapa sahaja. Maka lihatlah kepada diri kita, lihatlah diri yang telah Allah Subhanahu wa taala berikan sebagai pinjaman. Allah Subhanahu wa taala akan soal kepada kita, "Wa an umri bima fa'ala bi." Aku berikan umur kepada kamu, adakah kamu telah pun mendapatkan rahmatku? Apabila aku memberikan tangan tubuh kepada kamu, wa an jismihi bima ada, apakah yang kamu perbuat dengan jasad kamu, dengan tangan kamu, dengan mata kamu, dengan lidah kamu, dengan panca indera yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, apakah yang kita lakukan? Adakah kita telah pun mendapatkan rahmat melalui tangan, melalui tubuh jasad kita? Kita akan disoal oleh Allah Subhanahu wa taala, "Wa amali min aina tasabahu wa fima anfaqa." Allah bertanyakan tentang sedekah kita. Allah bertanyakan sama ada kita telah pun mensedekahkan harta yang Allah Subhanahu wa taala berikan, di manakah kita dapatkannya dan ke manakah kita salurkannya. Maka akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita telah pun berada di dalam bulan yang dijanjikan rahmat Allah, kasih sayang Allah. Adakah kita yang telah diberikan ilmu oleh Allah? Wa an ilmihi bima fa'ala bi. Seseorang yang Allah Subhanahu wa taala berikan ilmu, seseorang yang Allah Subhanahu wa taala berikan rezeki, seseorang yang Allah Subhanahu wa taala berikan kesihatan, seseorang yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepandaian, kecerdasan, pangkat dan darajat, diberikan jabatan di atas dunia, diberikan kerajaan sebagai ketua di atas dunia ini, semuanya akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala, apakah yang kamu perbuat dengan rezeki yang aku berikan kepada kamu? Maka kita akan disoal oleh Allah Subhanahu wa taala, apakah rezeki yang diberikan itu untuk membawa diri kita mendapatkan rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Dan kemudiannya kita melalui pula fasa yang kedua, dan kita telah pun menghabiskan fasa yang kedua. Itu dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala keampunan. Allah menjanjikan pada fasa yang kedua di dalam bulan Ramadan, itu 10 hari dan 10 malam yang kedua, yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa awsafuhu maghfirah." Adakah kita semua telah pun mendapatkan yaitu maghfirah, keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala? Allah memerintahkan kepada kita supaya kita bersungguh-sungguh seperti mana yang disebutkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man shama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Man qama Ramadan imanan wa ihtisaban,
ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berkaitan dengan keampunan yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala min lisanihi Nabi sallallahu alaihi wasallam, daripada lidah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan barang siapa daripada kalangan kamu mereka ini berpuasa dengan keimanan kepada Allah, dengan bersungguh-sungguh, maka mereka ini layak untuk mendapatkan keampunan daripada Allah. Begitulah juga mereka-mereka yang mengqama Ramadan, mereka ini menghidupkan malam-malam di dalam bulan Ramadan. Mereka ini salat secara berjamaah, mereka ini salat tarawih, mereka ini bangun salat qiyam, mereka bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala di dalam salat mereka. Mereka memperbanyakkan sujud kepada Allah Subhanahu wa taala, melebihi sujud-sujud mereka pada bulan-bulan yang lain. Maka Allah Subhanahu wa taala menjadikan sujud mereka itu, beramal-amalan mereka itu dengan imanan, itu beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, dan dalam keadaan ijtihad dengan bersungguh-sungguh. Apabila Allah melihat akan keimanan dan kesungguhan kita, Allah menjanjikan keampunan daripada Allah. Kita ini Allah Subhanahu wa taala jadikan mukallafun ghaira ma'sum, yaitu kita dipertanggungjawabkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan hukum-hukum Allah, hukum yang halal, haram, wajib, sunat, makruh dan sebagainya. Allah Subhanahu wa taala telah turunkan dan berikan peringatan kepada kita melalui kitab Al-Quran, kitab yang suci, kitab yang azim, yang juga kitab tersebut diturunkan pada bulan Ramadan. Hadirin hadirat mukminin mukminat yang dirahmati Allah, ketika Allah Subhanahu wa taala menjadikan keampunannya, itu berarti kita manusia ini banyak melakukan dosa. Kita tidak boleh lari daripada melakukan dosa. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innal 'abda idza akhta'a khati'atan nuqitat bi qalbihi nuqtatun sawda fa idza huwa naza'a wastaghfara wa taba wasutila qalbuhu. Kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, innal 'abda, sesungguhnya hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala, terutamanya hamba, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, idza akhta'a khati'atan, maka tidak boleh lari daripada melakukan kesalahan. Nuqitat bi qalbihi nuqtatun sawda, apabila seseorang itu melakukan kesalahan dan dosa, maka akan tertitik hitam di hatinya. Kita yang buat dosa ini akan tertitik hitam di hati kita. Sebagaimana dosa yang kita lakukan, sebenarnya itulah berlakunya titik hitam di hati kita. Maka secara automatiknya, secara sendirinya tertitik hitam disebabkan apabila kita melakukan dosa. Dosa kecil secara kecilnya, dosa besar yang sebesar-besarnya, sehinggalah dicatatkan, dititikkan di hati kita. Dan mereka yang dituliskan oleh Allah, ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid, tidaklah mereka ini melepaskan sesuatu pun perkataan dan perbuatan yang mereka tidak catatkan. Mereka apa sahaja yang kita lakukan akan dicatatkan, sama ada ianya baik dan ianya buruk, sama ada perbuatan itu ialah perbuatan mahmudah ataupun perbuatan itu adalah perbuatan mazmumah. Semuanya dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala oleh catatan para malaikat. Muslimin muslimat mukminin mukminat yang dirahmati Allah, maka kesemua perkara-perkara yang kita lakukan, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudiannya wataba wasukina qalbu, kita merasa insaf, kita sedar akan kesalahan kita. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut orang yang baik itu ialah orang yang dia sentiasa mohon keampunan daripada Allah. Dan orang yang berbaik itu ialah orang yang bukan tidak melakukan dosa, tapi orang yang al-taibu ala dhanbi kana kama la dhanba, mereka yang sentiasa bertaubat kepada Allah apabila mereka melakukan kesalahan. Mereka sedang itu satu kesalahan dan dosa, maka mereka mohon keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kata Allah Subhanahu, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka yang mohon keampunan daripada Allah dengan keimanan, dengan bersungguh-sungguh, maka Allah Subhanahu wa taala lenyapkan, lupuskan, padamkan dosa-dosa mereka, sehingga mereka itu disebut sebagai orang yang tidak pernah melakukan dosa. Muslimin muslimat mukminin mukminat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, maka kita sedang melalui fasa yang terakhir, itu wa akhiruhu
atqum minan nar. Apakah yang dimaksudkan dengan atqum minan nar? Kita ini melalui puasa yang Allah Subhanahu wa taala janjikan, yaitu 10 hari yang terakhir dan 10 malam yang terakhir, yang sepatutnya kita melakukan pecutan yang begitu kuat, yang patutnya kita pada hujung-hujungnya ini, kalau sekiranya sebelum ini kita baca Al-Quran, kita akan memperbanyakkan lagi bacaan Al-Quran. Kalau sekiranya setiap hari kita salat duha hanya 2 rakaat, kita tambahkan rakaat sehingga menjangkau kepada 12 rakaat. Maka apabila kita telah pun berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, maka tambahkanlah zikir kita. Kalau sekiranya kita banyak bersujud kepada Allah, maka tambahkanlah nilai sujud kita. Apabila kita beristighfar mohon keampunan daripada Allah, hendaklah kita tambahkan bilangan zikir kita ataupun bilangan munajat kita, bilangan istighfar kita, supaya ditambah nilainya tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kalau sebelum ini kita bersedekah, maka sedekah kita itu adalah yang terbaik. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, as-sadaqah khairus sadaqah sadaqatu bir Ramadan. Sedekah yang terbaik itu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah sedekah di dalam bulan Ramadan. Maka apakah lagi amalan-amalan yang kita hendak lakukan di hujung-hujung Ramadan ini untuk kita meraih janji Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan kita itu daripada neraka. Maka ambillah peluang 10 malam yang terakhir, hanya tinggal beberapa malam sahaja lagi. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, alaikum biqiyamil lail, ke atas kamu itu dihadiahkan oleh Allah Subhanahu wa taala qiyamul lail, walaupun ianya tidak wajib, ini dituntut. Kerana apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, huwa da'us salihin ma qablakum, ianya adalah dambaan kesukaan orang saleh. Yang bermaksud apa? Nabi sallallahu alaihi wasallam mengkhabarkan bahawa siapa yang nak jadi orang yang saleh ataupun ciri-ciri orang yang saleh itu, hendaklah dia bangun untuk salat malam, hendaklah dia bangun mohon munajat kepada Allah Subhanahu wa taala walaupun hanya 2 rakaat. Disebabkan apa? Mungkin pada hari siangnya dia kena bekerja atas tuntutan mencari rezeki dalam kehidupannya, maka tidak menjadi kesalahan. Dia bangun hanya dia melaksanakan 2 solat sunat sujud kepada Allah Subhanahu wa taala, kemudian dia mengucapkan subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Dia menyebutkan subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim dengan doa salat sunat tahajudnya, munajat kepada Allah dan juga zikirnya yang ringkas itu, maka Allah menjanjikan akan memberatkan timbangannya di akhirat, akan memberatkan timbangannya di akhirat, akan memberatkan timbangannya di akhirat, akan memudahkan perjalanannya di atas titik sirat, akan dimakbulkan segala doa dan permintaannya, dibangkitkan bersama dengan orang yang saleh, dibangkitkan bersama dengan orang-orang yang salihin, dibangkitkan disukai oleh ahli-ahli ibadah, dikenali oleh makhluk-makhluk yang berada di lapisan langit dan bumi. Dan kemudian Allah Subhanahu wa taala mencukupkan rezekinya, Allah menjamin kehidupan dunia dan akhiratnya, Allah menjamin segala perkataannya itu benar dan berhikmah. Dia dijauhkan daripada sifat nifaq, dijauhkan daripada kalangan orang-orang munafik, maka akan dijaga lisannya daripada bercakap bohong, bercakap dusta, lebih-lebih lagi mendustakan ayat-ayat Allah, mendustakan ajaran-ajaran Allah, mendustakan ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam, serta mendustakan perkataan para ulama. Tuan-tuan hadirin hadirat, mukmin mukminat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kesempatan yang Allah Subhanahu wa taala berikan untuk kita sama-sama bermunajat kepada Allah pada malam yang mulia sungguh-sungguh, disebabkan kita ini diberikan hadiah oleh Allah, alaikum biqiyamil lail wa da'us salihin ma qablakum, iaitu salat malam itu yang pertamanya boleh mendekatkan diri kita kepada Allah, boleh memadamkan dosa-dosa kita, boleh menambahkan pahala kita, dan kemudian boleh mengangkat darjat kita di surga Allah Subhanahu wa taala. Ketika di atas dunia ini, Allah Subhanahu wa taala akan sinarkan wajah kita dengan wajah sebagaimana orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Tutur kata kita ini dibaikkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jiwa kita, hati kita mudah untuk mendapatkan
ilmu, dada kita dilapangkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada perkara-perkara yang menyesatkan kita. Kita dijamin rezeki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, seolah-olah kita tidak pernah susah dalam kehidupan kita. Kita sentiasa diberikan hati jiwa yang tenang, rida dengan apa yang ditentukan oleh Allah, terima dengan segala perkara yang telah Allah Subhanahu wa Ta'ala sebut sebagai qada dan qadar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muslimin muslimat, mukminin mukminat yang dirahmati Allah, muhasabah dengan 3 perkara yang dijanjikan oleh Allah. Itu yang pertama, dijanjikan supaya diberikan rahmat. Tanya diri kita, adakah kita telah pun mendapat rahmat Allah? Yang keduanya, Allah menjanjikan dihapuskan dosa. Adakah dosa kita ini telah pun dihapuskan ataupun sedang dihapuskan, ataupun satu pun dosa kita tidak diampunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Dan pasal yang ketiga, pasal yang terakhir di dalam bulan Ramadan, maka yang di ujung-ujungnya, walaupun kita ini orang yang banyak melakukan dosa, banyak melakukan kekhilapan dan kesalahan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan para ulama ikutan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan dengan orang yang saleh, dengan masyarakat Islam, dengan orang yang beriman kepada Allah, dengan seluruh manusia, mungkin ada kesalahan dan dosa kita. Mudah-mudahan dengan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, doa yang diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, kami sangat mengharapkan ya Allah keampunan darimu ya Allah melebihi dosa yang kami lakukan. Mungkin dosa yang kami lakukan itu begitu besar ya Allah, keampunan darimu ya Allah kami mohon lebih besar daripada dosa yang kami lakukan. Wa rahmatuka arja indi min amali. Mudah-mudahan ya Allah, rahmatmu ya Allah yang kamu janjikan ya Allah amat kami harapkan, amat kami perlukan dari ibadah yang sedikit yang kami lakukan. Kami tidak mampu melakukan ibadah seperti mana para malaikatmu, seperti mana rasul-rasulmu, seperti mana orang-orang saleh daripada kalangan kami. Mudah-mudahan ya Allah kami yang sedikit amalan ini boleh mendapatkan rahmat yang dijanjikan olehmu. Hadirin hadirat mukminin mukminat yang dirahmati Allah, setelah nanti kita menghabisi pasal yang terakhir dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, janganlah pula kita ini jadi seperti mana golongan yang disebutkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapakah golongan tersebut? Golongan tersebut ialah golongan daripada umatku, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika bangun di pagi Syawal, ketika kita bangkit di pagi Syawal, ketika kita memakai pakaian yang indah, pakaian yang baru, pakaian yang mahal, pakaian yang cantik, dan pada ketika itu kita memakai wangi-wangian pada tubuh kita, pada pakaian kita, dan kemudian kita memakan makanan yang terhidang di atas meja pada pagi Syawal itu, maka janganlah kita jadi golongan yang disebutkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, disampaikan oleh malaikat Jibril alaihi salam. Malaikat Jibril alaihi salam datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan menyebutkan, "Hurima abu rajulin dakhala alaihi Ramadan summa sanaqa qabla yawmarlah." Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, malaikat Jibril membisikkan kepadaku dan berkata kepadaku, "Hurima abu rajulin dakhala alaihi Ramadan." Celakalah ya Muhammad daripada kalangan umat kamu, daripada kalangan kita semua yang telah diberikan peluang oleh Allah untuk berada di dalam bulan Ramadan, untuk hidup di dalam bulan Ramadan, sehat di dalam bulan Ramadan, tidak mengambil peluang Ramadan yang dijanjikan rahmat, Ramadan yang dijanjikan keampunan, Ramadan yang dijanjikan dijauhkan daripada neraka. Mereka yang masuk pada awal-awal Ramadan, mereka masuk ke dalam Ramadan itu dengan bebanan dosa yang besar. Mereka masuk ke dalam bulan Ramadan dengan ikatan dosa yang begitu kuat. Mereka masuk ke dalam bulan Ramadan dengan jiwa, hati dan tubuh yang kotor dengan dosa yang telah mereka lakukan. Sayangnya setelah mereka diberikan tawaran dan peluang yang begitu besar yang tidak diberikan kepada umat-umat yang terdahulu, mereka mensia-siakan Ramadan.
Mereka ini menghabiskan Ramadan dengan makan dan minum, walaupun mereka berpuasa pada siang harinya. Mereka tidak mengawal nafsu-nafsu mereka. Mereka membiarkan Ramadan berlalu begitu saja. Mereka membiarkan siangnya, malamnya, Jumatnya, Khamisnya, dan malam-malam tertentu di dalam bulan Ramadan, terutamanya 10 malam yang terakhir, yang mengakibatkan pada pagi Syawal itu malaikat Jibril alaihissalam menyebutkan, yaitu ghurima rajulin dakhala alaihi Ramadan summa sadaqa qabla yawmana. Celakalah mereka ini Muhammad daripada kalangan umat kamu yang mereka ini diberikan peluang boleh mendapatkan rahmat, keampunan, dijauhkan daripada neraka oleh Allah Subhanahu wa taala. Sayangnya mereka ini disebut sebagai ahlus syaqah. Mereka ini orang yang celaka. Satu pun dosa mereka tidak diampunkan oleh Allah. Seperti mana mereka masuk ke dalam bulan Ramadan pada awalnya, mereka diikat, mereka dibebankan, mereka ini kotor dengan dosa. Maka pada pagi Syawal, satu pun dosa mereka tidak diampunkan oleh Allah. Satu pun janji Allah, kawan Allah itu tidak mereka dapatkan. Maka pada hari tersebut bukanlah hari yang mulia bagi mereka, ialah hari yang celaka bagi mereka. Jadi hadirin hadirat, mukminin mukminat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La ya'lamul ibadu ma fi Ramadan, la tamannat ummati an takuna sanata kullaha Ramadan." Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kalaulah sekiranya umatku mereka mengetahui kelebihan yang ada pada bulan Ramadan, mereka akan minta kepada Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, jadikanlah sepanjang-panjang tahun itu Ramadan. Ya Allah, kalau kami tahulah Ramadan ini begitu hebatnya, begitu besarnya tawaran, yang tidak ada lagi peluang ini kalau sekiranya Ramadan ini adalah Ramadan yang terakhir, tidak lagi diulang siang, tidak lagi kita diulang untuk berada di dalamnya, di dalam bulan Ramadan seperti mana kita berada sekarang ini. Maka menyesallah kita esok apabila bertemu dengan Allah, lebih-lebih lagi dosa kita tidak diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi saya sarankan kepada tuan-tuan dan juga kepada diri saya sendiri, supaya kita berusaha bersungguh-sungguh. Kita berusaha bersungguh-sungguh pada hujung-hujung Ramadan ini. Apabila peluang yang Allah Subhanahu wa taala telah bentangkan, apabila peluang kerana dunia ini, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-yawma amalun wa al-yawma hisab. Hari ini adalah hari untuk melakukan amal. Mati sahaja kita sebentar nanti, mati sahaja kita esok hari, maka terputuslah, habislah amalan kita pada saat dan ketika itu. Kita hanya akan menunggu apakah nasib kita, apakah akan yang diberikan oleh Allah SWT, apakah natijah ke atas kehidupan kita, apakah hari ini yang kita hidup ini, maka akan terjawablah ghayah ataupun tujuan kita ini. Apakah yang kita faham maksud Allah berikan kehidupan kepada kita bukan untuk dunia, bahkan Allah berikan kehidupan dunia ini untuk kita mendapatkan keamanan, ketenangan, kemenangan di akhirat esok. Saya rasa sekali teruskan bila taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Allahumma rabbana taqabbal minna salatana wa taqabbal minna ruku'ana wa taqabbal minna sujudana wa taqabbal minna a'malana wa taqabbal minna du'ana. Allahumma arzuqna laylatul sa'adah, Allahumma arzuqna laylatul ma'zum, Allahumma arzuqna laylatul karim, Allahumma arzuqna laylatul azim, Allahumma arzuqna laylatul mubarakah, Allahumma arzuqna laylatul qadr khairum min alf shahr. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.